Kejayaan kerajaan Malaysia ini dirangkum di, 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 kagumi seluruh dunia. Perlembagaannya, perpaduannya, perbankannya, pendidikannya, perpaduan kaumnya, ekonominya, pendapatan rakyatnya. Kita penuh dengan kejayaan. Tetapi kenapa parti kita nampak macam lemah? Nampak macam lemah. Kalau ambil pula ke kerajaan Kelantan, kerajaan Abu Nawas. Full of failure dengan izin. Penuh dengan kegagalan. Gagal. Usahkan soal air. Soal lain. Soal air pun mereka tak tak boleh urus. Negeri Kelantan adalah negeri yang banyak air. Sebab itu banjir tiap-tiap tahun. Air banyak. Tapi air minum tak ada. Salah siapa? Maknanya salah mengurus air. Kalau air tak banyak, takkan banjir. Tadi buka paip air tak ada. Yang keluar kalau keluar sekalipun. Merah. Keruh. Sung, angin saja yang keluar. Sebab gagal mengurus. Tidak ada satu mercu tanda Islam yang ada di Kelantan. Tidak ada tidak ada sistem pendidikannya tidak boleh diikuti. Sistem ekonominya. Bila saya tanya dalam Dewan. Apa kejayaan Islam dalam yang telah dibawa oleh kerajaan negeri. Yang amat bom, menteri besar Dia kata kita telah mengislahkan bank. Macam mana? Kita ambil akaun kerajaan negeri bubuh dalam bank Islam. Itu kejayaan dia. Kejayaan dia ambil duit bubuh dalam bank. Saya kata itu kejayaan AMNO. Bubuh duit dalam bank bukan kejayaan. Buat bank itu kejayaan. Itu kejayaan kita. Buat tabung haji itu kejayaan. Bukan pergi haji itu kejayaan. Buat kapal itu kejayaan. Bukan naik kapal itu kejayaan. Tetapi kita telah bertukar. Kenapa? Karena kita terpeksong. Kita terpeksong dengan kaedah cara dia promosi. Sebab itu kita masalah kita ialah masalah promosi. Kenapa kita ada masalah promosi? Ah, ya ini kita kena tanya diri sendiri. Orang tengok orang UMNO ni sombong. Kita kena mengaku orang tengok kita macam sombong. Sebenarnya tak sombong, macam sombong. Saya baik saya tak sombong, saya itu? Kalau semua macam pengurusi tetap, Alhamdulillah. Sebab itu pengurusi tetap tak pernah kalah kecuali sekali. <laughs> Ini yang kata perih dengan perih. <laughs> tak, memang. Memang begitu caranya. Orang tengok kita, maka kita kena baiki diri kita. Kadang-kadang kita beli jam yang besar, yang mahal. Kita pakai jam mahal. Tapi kita datang dua jam lewat. Jadi beli jam sebenarnya bukan nak tengok waktu. Kita pakai kereta mahal. Kita datang setengah jam lambat. Padahal jam kita kereta kita mahal, maka kita sampai laju. Patut kita sampai dulu. Tak. Kereta kita mahal, kita sampai kemudian sekali. Macam mana? Begitu juga kita buat rumah besar. Buat rumah besar tak apa, itu kemuliaan laki-laki. Tapi Dewan Amno kena besar juga. Tak ada masalah. Ini kita kita kena betulkan diri kita macam mana nak betulkan? Kita mesti dilihat kita bersama dengan mereka, sama dengan anak-anak macam saya sebut tadi. Saya ada seorang kawan, dia ada anak belajar di tungku kursiah College Sama dengan anak saya, anak sulung saya. Saya pergi melawat anak saya, saya naik kereta potong sagah. Sebelum pergi masak dulu, masak kampung lah kita orang kampung. Ikan masak belada sambal ikan bilis, telur masin, budu. Budu pun budu tumis lah. Kopok tak bawa? Kopok. Kopok pun ada kadang-kadang. Tapi bila bawa pergi ke sekolah, timbul perasaan kita sendiri. Kita terpaksa cari sudut yang jauh daripada orang. Rasa malu. Anak saya pun malu. Bapa aku bawa selalu makanan kampung. Saya ada seorang kawan. Dia datang melihat anak dia Tapi kawan tu dah meninggal dunia Kaya Dia datang melawat anaknya naik helikopter Dia naik helikopter Bila dia datang yang dibawa kepada anaknya itu KFC Macam tadilah KFC BMW eh, Bukan apa ANW ANW ha, McDonald Dia akan duduk di Siapa? Tuanita TKC dia tahu. Makanan tempat TKC duduk tu dia yang orang mulia-mulia duduk bawah bangsa cantik. Kita orang kampung ni tepi pada hujung. Sebab takut orang nampak makanan. Tetapi tuan-tuan, si anak kepada sahabat saya tadi, tak pernah mahu hujung minggu balik ke rumahnya. Dia kata, I hate my father. Why? My father has no time for me. Uncle dah masak untuk masak. Uncle bawa masak. Saya terdiam. Anaknya ini, bila tamat pengajian di Tugu kursiah pergi duduk di Australia pakai kereta jaguar Masa student. Bila dia balik rumah, dia balik rumah saya. Dia kata, Uncle, ayah duduk. Artinya kekayaan tidak menentukan kasih sayang seseorang yang amat berhormat. That is the point. Amno bagi segala-galanya. Okay. Amno bagi segala-galanya. Kita mulia hari ini, kita hebat hari ini, kita segala-galanya ini Amno bagi. Tetapi apakah itu menambat hati Pengundi, cuba kita tanya Kerajaan pas, full of failures Air, teruk Jalan, teruk Semua teruk, bangunan dia yang kita buat dulu Pakaian depo pun teruk Ketayak tu kadang-kadang macam kena panah Halilintar, kuning Songkok pun tak ada yang baldu tinggi Songkok kuning Macam Mas, kena petir Masa yang berhubungan bentuk lah ni Tetapi si. kenapa dalam failure kerajaan seperti itu Rakyat bersama mereka Ini persoalan yang kita kena tanya Why are they with them? Why? Persepsi salah. Kita bagi apa pun orang tak. Orang tak rasa. Sebab saya kata kita berjuang mungkin tidak ada roh. Ini yang saya nak sebut. Mesti ada roh perjuangan. Dan roh perjuangan ini adalah perjuangan Islam. Terima kasih Salam. Ya Tan Sri. Terima kasih. Oh, ya Tan Sri. Hai. Insyaallah. Kita bersalam. Sambung lagi semua. Roh ni bukannya payah. Pengundi bukannya payah sangat affect on the back. sebab itu kadang-kadang kita tidak perlu heran. Kita bagi uang banyak, kita bagi pertukaran banyak, kita bagi bangunan banyak, bagi rumah PPRT ribu. tapi bila sampai waktu mengundi dia kata, "Boleh." Boleh. Kita kata pasal apa boleh? Tak ada api dia kata. Api itu lambat masuk. Something wrong dengan pemikiran. Sebab dia datang. Dia datang. Kita buat rumah dia datang. Ha, bila nak bila nak buat api nanti, mari jumpa saya lah. Dia kata. Ha, dia tahu api itu paling murah. Sebab ada apa? Rokok tu yang mahal tu apa? Siga. Ada siga harga RM500 pun. Kalau tak ada guri api, tak ada mana. Pegang siga lah. Curut curut. Curut, curut, curut. curut, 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 curut. Letak di curut. Mana ada tu si Syahidan. Letak curut kat mulut. Letaklah curut maha mana pun begitu. Tapi kalau apinya tak ada, sehingga itu tak menyalah nikmatnya tiada relasi. Api itu yang penting. Itu maksud saya. Inilah yang perlu kita perbetulkan. Datuk Seri Presiden juga menyebut kepada kita bahawa kita mesti ada maklumat. Maklumat adalah penting. Sebab itu kita boleh berperang. Kalau maklumat salah, salahlah kita. Tak ada maklumat, habis kita. Ini maklumat sangat-sangat mustahak. Dalam Facebook ke, dalam apa ke, maklumat perang, maklumat politik dan sebagainya. Ini saya ada cerita Pak Pandai Moden. Banyak cerita kan, ni masa tak cukup. cukup dia. Dia. Penek, ha. Pak Pandai Moden ni, dia bukan bodoh sebenarnya, tapi dia tak ada maklumat. Satu hari dia nak makan ikan, dia pergi ke kedai dia beli ikan keli. Sebab dia tengok ikan keli tu, dah nak mati. Duduk atas kan, nyawa tak ada ikan keli tu, dia hidup. Okay? Kemudian ikan tu ada misai. Ha, dia, ada, dia ada misai, macam saya lah dia. Dia bawa balik kepada Mak Andih. Dia kata, Mak ni ikan apa? Tak tahu ni ada misai ni. Macam kita ni, tolong masak. Mak Andih kata, nak masak macam mana? Ni ikan tengah, tengah nak, nak, tak mati lagi. Oh, dia kata mudah nak mati ikan ni. Dia teringat anak kambing dia jatuh dalam tali air, mati, lemas. Oh, dia kata mudah nak bunuh ikan ni. Dia ambil baldi, bawa air dia ikan keli dan baldi. Segar ikan keli tu. Mak Andih kata ni segar balik. Dia tak tahu bahawa ikan keli itu hidupnya dalam air. So dia buat nampak dia sekat balik ikan klik air. Dua bulan menatang ni. Dia kata apa? tadi nak mati. Oh, oh, ni. Oh. Sebab dia tak ada maklumat bahawa kambing dan ikan keli itu spesies yang berbeza. Itu tak apa lagi. Hmm, tak boleh makan ikan. Dia kata tak apa. Aku pergi kerja tempat ayam. Dia pergi kerja tempat ayam. Kerjanya hantar ayam. Toki ayam kata kamu boleh ada motor. Ada? Boleh hantar ayam? Boleh? Hantar ke mana? Suruh mana boleh pergi? Mula-mula orang datang seko. Okey, hantar. Dua, okey, tiga. Satu hari si Mak ni nak kenduri. Pengusi tetap nak kenduri. Ya, nak seratus ya. ekor ayam. Ah, oh, tu Mak hmm. dia kata. Seratus, banyaknya. Hmm. Ha. Tokey dia tanya ada motor. Ada? Ada raga? Ada? Ha, ambil raga, buh dah motor. Ah, boleh. Buh, buh, ayam seratus ekor. Start motor, buh, pergi. Sampai halfway, ha, nak ke mana pula? Kona balik. Nak ke mana bos? Habis yang kamu pergi tadi? Dah bos suruh pergi, saya pergilah. Dia. Boleh dia pun ambil. Tulis. ni alamat. Korang tak alamat. Oh boleh. Bawah dalam poket. Dia pun setak motor. tu balik. Bawa terabur ayam dia lari. Ayam dia berjalan lagi. Kawan-kawan dia Allah kesiannya Pak Pandai. Tolong tangkap ayam. Ambil. Dia gelak. Tangkap ayam dia. Orang tanya Pak Pandai. Kamu ayam kamu terlepas. Kenapa kamu tak tangkap? Dia kata kamu tangkap. Buat apa kamu tangkap? Tangkaplah kamu nak hantar Oh tak payah tangkap Dia nak pergi ke mana ni Dia pun ambil alamat Alamat dia duduk dengan aku <laughs> Dia ingat ayam tu macam dia Kau tangkap aku buat apa Alamat aku duduk sini aku relax Aku gelap dia Kamu tangkap bodoh kamu dia Sebab apa Pak Pandit jadi macam itu Sebab Pak Pandit Tak ada maklumat dia bukan bodoh dia tak tahu bahawa dia dan ayam itu berbeza pemikirannya Ayam tak tim baca dia dengan ayam macam dia ada lama ah boleh pergi tak payah hantarlah kalau macam tu Jangan kita jadi bodoh macam itu kita bukan bodoh ya Itu mesej daripada presiden mengatakan bahawa kita mesti melengkapkan diri kita hmm. Sebab kita telah pertahankan Islam segala-galanya kita nak harapkan PAS pertahankan Islam No way kita nak harapkan yang Aziz mempertahankan Islam dia telah kompromi Islam, malah dia telah jual Islam, tuan-tuan. Dia punya benci kepada Amno ini. Dia punya benci kepada Amno ini, sehingga dia lebih rela berkawan dengan syaitan dan iblis. Dia kata daripada berkawan dengan Amno lebih baik berkawan dengan syaitan. Itu pas punya konsep. Menyalahi. Sedangkan dalam Islam ayat yang pertama yang perlu dibaca ialah Fastaiz Billahi mina rajim hendaklah kamu berlindung daripada syaitan dan iblis. Tetapi dia buang perisik tersebut. Kenapa? Karena dia benci kepada AMNO. Saya pernah tanya dalam dewan, apa, apa sangatnya benci sangat kepada AMNO? AMNO adalah satu benda yang tidak bernyawa. AMNO hanya sebuah pertubuhan yang lahirnya mulia, tujuannya mulia. Malah Dr. Burhanuddin Hilmi, pengasas PAS sendiri bersama dalam AMNO dalam menubuhkan AMNO. PAS hanya lahir kerana pecah. PAS lahir hanya kerana bergaduh. PAS lahir kerana perasaan amarah. Janganlah perasaan marah itu ada sampai sekarang. Yang bawah mak ni hidupnya marah-marah. Ingatlah diri itu telah tua saya kata dan dewan. Jangan marah. Yang bawah mak pun ada yang mengajar. Ada yang mengajar saya kata. Ada kaset. La tak, tak. jangan kamu marah. La tak. tak, tak jangan kamu marah. Punya autar dia. Cuma. Habis dewan, Ya, amat. saya kata yang Muhammad tak boleh marah dalam Islam. Nabi kata orang tanya Nabi Muhammad, bagaimana apa cara nak masuk syurga ya Rasulullah? Nabi kata la taghzab, jangan kamu marah. Sabar. Orang tu tanya lagi. Ni duk sabar. Jangan marah, jangan nah, marah. Ada, tak marah, duk sabar. <laughs> Inna Allah ma'as sabirin. Ha sabar. Kan orang tanya Nabi lagi. Habis lepas tak boleh marah, Nabi kata la taghzab. Jangan marah. Dua kali. Lagi. La taghzab. Tiga kali. Jangan marah. Ya Ahmad Muhammad, Muhammad pun mengajar. Tapi yang amat berhormat marah-marah pasal apa? Kata celako, celako, celako korang. Kepada Datuk Seri Najib, saya punya presiden, parti saya, Perdana Menteri saya. Yang berhormat kata pecah perut nak semai hajat. Kenapa marah-marah? Saya tanya dalam dewan. Saya dah tak tahan. Keluar tu saya ingat dia marah saya dia kata, "Petai kau orang mau jawab." <laughs> petai kau orang mau jawab. Oh, petang kau jawab. Ah, petang kau dia jawab. Ingat petang, bawa petai. Ya. Kita bercakap soal ekonomi, soal negeri, soal pendidikan, soal belanjawan. Yang lain semua dia tak jawab. Dia jawab yang la takdab tadi. Ini kata dia apa? Yang lain Ambo tak nak jawab. Ambo nak jawab. Hak ketua pembangkai kata jangan marah. Dalam Islam ni.